Dato' Asapal alias Samsul Rahman bin Haji Panglima Rakyat untuk menyampaikan ucapan anu-anuan tersebut naik ke pentas. Sekali lagi suaranya selamat dan selamat dan. Terima kasih. Ibu silakan Wahyudi. Terima kasih El. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar nggak di belakang sana? Sebelah sana dengar? Sebelah sana dengar? Ataupun siapa pakai yang ini? Halo? Halo, mana yang kuat? Mana yang bagus? Ini? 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 Terima kasih. Yang saya muliakan, yang saya kasihi, yang saya hormati, Presiden Parti Warisan Sabah Datuk Sri Syafiee Haji Akbar. Beri tepukan kepada beliau. Ketua Menteri kita selepas pilihan raya. Yang saya kasihi, yang saya hormati, Naib Presiden Parti Warisan Datuk Dr. Jaudan Haji Sembarkong Adun Surabaya. Terima kasih juga kepada yang berhormat Datuk Muhammad Yusuf bin Jabdal, Timbalan Ketua Bagian, Ahli Majelis Tertinggi, Ahli Dewan Rakyat P188 Lahadatu, yang berhormat Tuan alias Sani, ini kita punya Adin Kepok, handsome boy, ya. Dan yang bagusnya beliau ini, kalau dia berucap tidak lari daripada unsur-unsur keagamaan. Kadang-kadang dia buat tasbirah agama di sidang tur. Seterusnya Tuan Haji Jamil bin Hamzah Adun Bugaya, terima kasih hadir Tuan Haji. Ini pun sama juga, mempunyai latar belakang pendidikan undang-undang dan syariah. Ini pun Ustadz juga selalu bagi ceramah di sidang tur. Sahabat saya yang berhormat Tuan Aruna Sintai Adun Gunggung, yang berhormat Naib Ketua Bahagian Parti Warisan Lahadatu Tuan Haji Lumi Nasdal, PJT Bahagian Setiausaha Bahagian mana? Sebagian. Apa kabar di sini? Bendahari kita ada atau tidak ada? Ada mana bendahari Tuan Haji Sari? Ada. Ada. Ketua penerangan kita Tuan Haji Jumat ada. Mana PJT bagian yang lain ada? Angkat tangan. Ada semua. Oke, terima kasih. Hadirin sekalian, Datuk Seri Presiden, untuk makluman Datuk Seri Presiden, sebenarnya hari ini kita telah mengumpulkan semua jentra-jentra pilihan raya kita di peringkat akar undi daripada lokaliti, 7 daerah mengundi dan 12 ataupun ada 5 tambahan pusat pembuangan undi, ya, terdiri daripada daerah mengundi Tambisan, daerah mengundi Tanjung Labian, daerah mengundi Felda dengan 3 pusat pembuangan undi, Desa Kencana, Anjung Kedur dan juga Cendrawasih, ya. Lepas itu daerah mengundi Tunggu dengan pusat pembuangan undi daripada Bagingun, daripada Sri Pantai dan SMK Tunggu. Daerah mengundi Ulu Tunggu, daerah mengundi Selatukan, sekarang sudah ada 2 pusat pembuangan undi yang baru, yaitu pusat pembuangan undi untuk Bakapit dan yang asal Selatukan, seterusnya Segangan. Datuk Seri Presiden, hari ini bersama kita adalah semua penyelaras daerah mengundi daripada setiap daerah mengundi, semua ketua-ketua cawangan yang berada di daerah mengundi masing-masing, dan 30 orang, ada yang 20 orang setiap pengundi cawangan bersama dengan kita pada pagi ini. 99 cawangan di Tungku ini
menjadikan kehadiran kita di sini pada jangkaan dan juga pendaftaran tadi itu sekitar 2.000 orang. Bagi tepukan kepada warga itu. Saya yakin dan percaya kalau penyelaras daerah mengundi, ketua-ketua cawangan tahu peranan dan fungsi masing-masing untuk membawa pengundi-pengundi yang ada dalam cawangan untuk turun mengundi pada pembuangan undi nanti. Saya yakin dan percaya, tunggu kita boleh hadiahkan semula kepada Bapak Sri. Boleh? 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 Mesti mau boleh. Sekurang-kurangnya satu kursi daripada sini untuk mengangkat beliau menjadi ketua menteri kita pada masa akan datang. Pada hari ini juga Datuk Seri Presiden, kita akan melancarkan kita punya Jentera Pilihan Rakyat DUN, di mana kita akan memanggil ke pentas ini penyelaras daerah mengundi bersama dengan jentera ketua-ketua cawangan mereka untuk menerima watika lantikan dan juga file daerah mengundi serta sijil penghargaan kepada ketua-ketua cawangan yang begitu setia bekerja dan berkhidmat untuk parti yang kita lampirkan dalam file ini, dan mereka akan kita panggil satu persatu untuk menerima bendera daripada Datuk Seri Presiden. Hadirin sekalian, saya tidak akan bercakap panjang sebab saya mau dengar Presiden saya bercakap pun. Rindu sudah saya sama dia. Semua orang tertunggu rindu, betul tak? Semua tertunggu-tunggu, betul tak? Dan paling ditunggu-tunggu adalah pengumuman apa yang akan beliau buat kalau kita menang, kalau dia jadi ketua menteri nanti. Betul tak? Saya dengar ada yang minta supaya Tugu dijadikan daerah penuh. Betul? Ada yang minta supaya jalan pantai daripada dengan Ketambisan dibuat. Betul? Ada yang daripada Felda minta supaya kota Penerika ditambah. Betul? Ada juga yang minta supaya Felda ini, kan? Sebab Presiden kita ini adalah seorang yang mempunyai pemikiran ekonomi yang bagus. Felda dengan keluasan ladang dan pengeluaran BTS yang begitu banyak dan CPO, kita mau kilang-kilang pemprosesan downstream CPO dibuat di Felda ini supaya anak-anak Tugu ada peluang pekerjaan. Boleh? Terima kasih. Datuk Seri Presiden, seperti mana yang saya cakap tadi, saya tidak mau cakap panjang, tapi ada juga yang saya mau sebut. Mana sudah saya punya. Mana si Musa? Musa? Mana saya punya? Bukan. Angka perbandingan. Mana si Musa? Musa mana Musa? Saya mau menjelaskan sedikit kepada kita di sini tentu ya. Walaupun ini ucapan alu-aluan, saya mohon untuk warga Tugu menjiwai apa yang kita perjuangkan pada ketika ini. Kali ini saya amat memohon, saya amat merayu kepada Anda semua. Saya sedar dan saya tahu kita cuma dibagi masa selama 2 tahun untuk menjadi kerajaan. Dan tahun pertama kita dapat mentakdir dengan bagus, dengan bukti yang ada semua di sini. Tidak ada orang yang boleh berbohong. Bukti daripada angka jabatan perangkaan. Tahun kedua kita berhadapan dengan masalah COVID, di mana seluruh dunia lockdown dan sistem ekonomi terhenti. Tetapi walau dalam keadaan sukar begitu, angka ini menunjukkan bagaimana Presiden ini telah berjaya mengangkat Sabah berbanding dengan Ketua Menteri yang ada sekarang dalam tempoh 5 tahun. Angka ini tidak boleh berbohong. Kalau dalam kata kita fitnah,
Kalau ada orang kata kita pembohong, kalau ada orang kata putunganmu, yang terbaru dia bilang macam si taib saja. Angka ini tidak berbohong. Kalau bohong angka ini, maka bohonglah itu jabatan statistik. Dan dalam keadaan dunia berhadapan dengan masalah COVID, KDNK kita jauh lebih baik daripada KDNK Kerajaan Sabah Majaya dalam tahun 2020. Boleh lihat angka ini, kan? Boleh lihat angka ini. Dalam tempoh kita menjadi kerajaan, kamu boleh lihat angka-angka ini. Jumlah pengangguran, jumlah pekerjaan yang diwujudkan oleh Parti Warisan jauh lebih tinggi daripada kerajaan yang ada sekarang ini. Sebab apa? Ketua Menteri ini tahu mengurus ekonomi. Ketua Menteri ini telah berusaha untuk buat downstream kali balak minyak sawit supaya peluang pekerjaan dapat diwujudkan. Dan kali ini, tuan-tuan dan puan-puan dan sahabat sekalian, harapan saya pada pilihan raya kali ini, saya merayu kepada kamu semua, ya. Tolong bagi peluang kepada Datuk Sri Shafie Apdal untuk menerajui sekali lagi kerajaan negeri Sabah. Bukan apa? Sebab kali ini kita memerlukan seorang ketua menteri dan kabinet negeri yang berani dan bijak tahu mentadbir negeri. Bukan yang macam sekarang ini. Kita mau ketua menteri yang berani dan bijak dengan kabinetnya, Haji Jamil, Datuk Jajan, Cikgu Alias, YB Dumi, siapa-siapalah yang jadi kabinet nanti, supaya kabinet ini nanti menjadi kabinet yang cekap tahu mengurus negeri kompeten. Sebabnya kerajaan yang ada sekarang ini adalah kerajaan yang gagal, betul? Tempoh 2 tahun yang dibagi kepada kita, kamu boleh tengok jalan kita jauh lebih cantik daripada yang ada sekarang, betul? 2 tahun kita memerintah, kita boleh bagi gerang tanah kepada orang-orang kampung dan penduduk Afrika, betul? Itu soal Madani belum bagi. Itu bukti dia. Jadi hadirin sekalian, saya mohon sekali, saya merayu sangat-sangat. Jangan pandang diri saya, jangan pandang muka saya, tapi pandang kalau kamu tidur malam, pandang yang baring di sebelah kamu. Kalau kamu seorang suami, kamu tengok kepada istri kamu. Kalau kamu seorang suami, seorang istri, kamu tengok anak-anak kamu yang sedang tidur lena. Kamu coba pikirkan bagaimana masa depan mereka di masa akan datang kalau kerajaan ini dibenarkan lagi menjadi kerajaan di masa seterusnya. Kita sudah boleh jangkakan. Sebabnya, walaupun saya ini bukan menunjuk Pak Belalang, tapi angka-angka ini membuktikan kegagalan kerajaan sekarang ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti mana yang saya cakap, saya tidak beritahu ini tidak bercakap panjang, cukuplah ya. Saya merayu, tolong sangat-sangat bagi peluang kepada Presiden kita untuk menerajui kerajaan negeri sekali lagi di masa akan datang. Bagi masuk tersebut bukan semata-mata untuk bagi peluang, tapi yang penting kerja kita di peringkat akar budi. Setiap lokaliti, ketua-ketua cawangan yang ada, ahli-ahli cawangan yang mengundi. Sebabnya untuk maklumat Datuk Sri, semua ahli cawangan yang kita ada sekarang ini, kita sudah tapis, mereka adalah semua pengundi setempat. Tidak ada istilah pengundi luar dalam pengundi cawangan kita pada hari ini, bagi memudahkan gerak kerja kita. Dan kita sudah pastikan bahwa pengundi
pengundi ini yang ada dalam cawangan, angkanya sudah kita kira. Sebagai contoh, Datuk Seri, kita ada 99 cawangan di setiap lokaliti di seluruh Tungku ini. Daripada 99 cawangan ini, kita ada pengundi dalam cawangan seramai 6.285. Ini pengundi genuine, ini pengundi asli. Daripada jumlah pengundi ini, kita boleh ambil kira lagi istri dia, anak-anak dia yang berumur 18 tahun. Dan kalau ini kita boleh lakukan, tidak mustahil untuk kita menghadiahkan semula Tungku ini kepada Presiden Parti Warisan. Hadirin sekalian, hari ini saya ingin mengambil kesempatan untuk melancarkan jentera pilihan raya untuk DUN. Dan saya ingin memulakan dulu ya, dengan izin Datuk Seri Presiden ya, memanggil penyelaras daerah mengundi untuk bersedia datang ke pentas ini bersama dengan ketua-ketua cawangan di daerah mengundi masing-masing untuk menerima file dan juga sigil penghargaan daripada Presiden kita. Ya, jarang-jarang ada Presiden bagi kamu sigil penghargaan, betul? Nah, kali ini dibagi kamu watika, dibagi kamu sigil penghargaan, dipasangkan kamu topi, dibagi kamu bendera. Boleh ya? Oke, Datuk Seri dengan izin saya ingin menjemput Datuk Seri untuk berada di hadapan, ya, diiringi oleh wakil-wakil rakyat kita, Datuk Dr. Gajah dari Sembakong, Datuk Muhammad Yusuf yang Abdal, yang berhormat Tuan Alias Sani, Arun Narsin, ya, yang berhormat Gemi yang berada di depan. Ya. Pastikan penyelaras daerah mengundi, ya biar saya handle dulu ketika ini. Dan tampil ke hadapannya bersama dengan ketua dan bawa bendera kamu yang telah dibukakan tadi itu. Boleh? Oke, saya mulakan dulu dengan penyelaras daerah mengundi bagi PDM Segangan. Dipersilakan Puan Sarinawati binti Majindi dan ahli-ahli cawangannya, ahli-ahli ketua-ketua cawangan. Sarina, mana Sarina? Ya, ketua cawangan Kampung Bikang Masni binti Mawang Sulung, ketua Kampung Long Danau Zakaria Sadiqah, ketua Kampung Segangan Tirsan Abu Hasan, ketua Kampung Segangan Ulu Herman bin Simon, Gazana Indah Abdul Hazib bin Ismail. Hazib mana Hazib? Adakah? Warisan Kampung Long Danau Abdul Hasan bin Hasan dan Abdul Majid bin Abdul Hasan. Sarina sudah terima tuh file? Sudah? Oke, sudah? Oke, terima kasih. Oke, kita gambar loh. Mari dulu berdiri di sini, gambar. Saya mau dengar suara daripada Segangan dulu. Saya mau dengar daripada Segangan dulu. Oke, boleh ya? Segangan, selamatkan! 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 Terima kasih. Seterusnya saya menjemput ya, PDM penyelaras PDM Serukan Saudara Amir Saleh bin Abdullah untuk menerima file daerah mengundi dan diiringi oleh ketua-ketua cawangan daerah mengundi Serukan. Silakan. Datuk Seri masalah, saya mau buatkan dia baju Datuk Seri, tapi size dia terlalu besar, 5XL, dia tidak sempat siap bajunya. Oke, ketua-ketua cawangan Manjana binti Faisal ada hadir, Nurfadilah Jemail ada, Syukur bin Rata ada,
Nur Azila binti Amir Raja ada. Ya. Nur Hami binti Magindi ada. Maimunah binti Abdul Razak, Yusuf Kawi, Lausi bin Dula, Maria Joseph, Muhammad Rukut, Putri Baharudin. Ada semua. Yang di pos ini masuk gambar sama bos. Di belakang pun boleh. Depan bos. Dan kamu ada tim yang akan membawa undi seperti undi. Ya? Oke, bersedia. Serukan. Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. Seterusnya, pusat daerah Ulu Tungku, Saudara Jemu Meletup. Oke, dipersilakan Muhammad Hasbin bin Husin, ya, Salahuddin bin Suku, Mustafa bin Inas, Abdul Qadir bin Ekong, Tunis bin Farutan, Jemu Meletung, Silo bin Tungku, Nur Azman bin Marno, Kalapai bin Tilatung, Stanley bin Piton. Sila bersama dengan Presiden dan menerima file. Shoot ya, boleh, shoot lah. Sambil-sambil lain lah. Oke, ya. Fleksibel. Ulu Tungku, selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. PDM Tungku, Abdul Halim Judo. Ketua Jawanan, Ahmad bin Aidala, Nandi Zulkarnain, Amiruddin Ansani, Hamidah Ganjalu, Jafar bin Nur, Rosmina binti Asura, Muslim bin Sahifa, Faizal bin Jamalud, Aswad bin Busan, Nusahaya bin Muin, Jani bin Pinon, Moraina Abdullah, Ishak bin Jani, Abdul Samad bin Jusi, Johnson Ismail. Ya? Sudah? Sudah? Ayah isi lah sekali. Selesai. Kibarkan bendera, kasih naik bendera. Ya? Jangan tutup buka besi. Oke. Ini untuk benderamu. Ini untuk bendera. Oke. PDM Tungku. Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. Oke. Seterusnya bersedia penyelaras di alam di Felda, Sarina Selamat dan Latif Pasilin. Mulyani Selamat. Ketua Cawangan yang bersedia Felda, Abdul Bismin bin Abdul Rajin, Abdul Malik Mustamin, Asali bin Rasani, Rahman bin Osman, Sarina binti Selamat, Mulyani binti Selamat, Sarnan Abdul Ghani, Norman Muhammad, Jumat bin Kalok, Misdia binti Yusuf, Latif bin Basiril, Latifah Awangdola, Fatimah binti Manu, Norida binti Yusuf. Silakan. Felda ini ada 3 pusat pembuangan undi ya. Kenapa kurang berdaya? Yang lain sebelah sana. Sebelah sana.
Latih lagi. Balik cap, presiden balik cap. Sudah. Latih. Oke. PDM cukup. Dan yang tidak pernah mengecewakan kita, walaupun belum tidak dapat tembusi sepenuhnya, tapi semakin hampir. Inilah wajah-wajah pejuang-pejuang kita di Belanda. Jamla, selamatkan! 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 Terima kasih. Tambisan, ya? Tambisan, sila bersedia. Saudara Ridwan bin Kulub, ya? Ketua Cawangan Awang Muhammad Rafi bin Awang Damit, Muhammad Saleh bin Abdul Karim, Saudara Lutlangan Ali bin Ibrahim, Haram bin Jual, Abdul Rasid bin Abdul Karim. PDM Tambisan Datuk Seri untuk makluman, tradisinya adalah kawasan UMNO. Tapi 3 kali pilihan raya, warisan terus memenangi Tambisan ini. Inilah dia. Ini memang hut katanya. Oke, bersedia. Tambisan, boleh ya? Tambisan, selamatkan! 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 Terima kasih. Oke, bersama dengan Presiden dan wali-wali kita. Bersedia PDM Tanjung Labian, mana ada? PDM Tanjung Labian. Oke. Saudara Musli atau Muli, Ketua Cawangan Rohisham bin Roslan, Ketua Cawangan Rohingyu bin Afinis, Ketua Cawangan Azman bin Abdurrahim, Ketua Cawangan Muhammad Wasil bin Salani, Ketua Cawangan Kekanda Abdurrahim Alian, Ketua Cawangan Bokta bin Puji, Ketua Cawangan Junaidi bin Adalus, Ketua Cawangan Minaulela bin Jabri, Ketua Cawangan Kismi bin Manguna, Ketua Cawangan Rozana binti Abdul Rahman, Ketua Cawangan Muhammad Rafi bin Majais. Oke. Labian pun dulu, ini kubu kuat UMNO ya, betul. Kubu kuat kita dulu. Tapi sekarang kubu kuat barisan sudah, macam Tambisan sudah. Ya. Oke, kibarkan bendera, angkat bendera. Oke. Labian, selamatkan! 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 Terima kasih. Tapi sebelum demikianlah tadi 7 pusat daerah mengundi untuk Dun Tungku dan 12 pusat rombongan ini. Dipersilakan. Oke. Jadi itulah tadi kita punya pengawas daerah mengundi, dan itulah kita punya kapten, general di setiap lokaliti yang akan membawa turun pengundi, membuang pengundi pada masa pilihan raya. Jangan lupa tanggung jawab kami semua. Boleh? Ketua Cawangan boleh? Tolong angkat bendera masing-masing. Sekali lagi.
Saudara Rusli, insya Allah dia telah pilihan raya kita untuk Dun Tugu ini telah bersedia sepenuhnya. Dan hari ini sebenarnya ada merupakan kita punya trial run untuk melihat sama ada kita boleh membawa turun pengundi sekurang-kurangnya 20 orang daripada setiap ruangan. Dan inilah bukti yang Anda lihat berada di sekeliling kita. Ini semua adalah pengundi-pengundi tulen yang akan mengundi pada pilihan raya akan datang. Datuk Seri Presiden, terima kasih atas peluang yang pernah Datuk Seri Presiden bagi kepada saya. Sudah 2 kali, saya amat menghargainya. Masyarakat Tungku juga amat menghargai peluang yang Datuk Seri Presiden bagi kepada saya dan kepada masyarakat Tungku. Insya Allah saya dan Tungku akan bekerja keras untuk memastikan bahwa Dun Tungku ini kita hadiahkan 1 kursi negeri kepada Datuk Seri Presiden. Jadi sekali lagi harapan saya kepada yang ada di sini, jangan lupa hari mengundi nanti turun ke mengundi. Biar ada bilang belum lagi bubar, sibuk sudah kita Pak. Biar kamu di situ. Kita mau menang, betul? Betul? Jadi sekian, sekali lagi terima kasih Datuk Sri, Datuk Jojan, Datuk Yusuf, Cikgu Lias, Aruna, Webi Dumi, ya. Di Jamil, terima kasih kepada pengurus jawatan kuasa pelaksana kita, Tuan Saudara Kadir, dibantu oleh Ahmad Edala. Terima kasih kepada SUB kita yang banyak membantu. Terima kasih SUB dan barisan EKK bahagian. Terima kasih Tuan Haji Jumat atas ucapan dan ceramah politik sebentar tadi. Ya, mereka ini adalah orang-orang yang kekal dan setia bersama kita. Jadi itu saja. Sekian. Belum. Saya mau tes sekali lagi. Boleh? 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 Selamat jam! Selamat jam! Selamat jam! Terima kasih. Itu dia ucapan daripada yang berhormat kita. Sekali lagi Majlis mengucapkan dibuat terima kasih. Baiklah, hari ini yang kita muliakan pagi yang berkah bagi yang mulia ini, saya yakin daripada pukul 8 pagi kita berkampung daripada lokasi kita ini. Jadi sebelum kita mendengarkan ucapan daripada Presiden kita relax dan santai dulu boleh, dimana kita sebagai penganjur menjadikan satu lagi persembahan tarian, yang mana persembahan tarian ini merangkumi satu bentuk tarian tapi merangkumi mewakili berbagai kaum khususnya yang ada di negeri Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita beri tepukan yang paling gemuruh untuk kumpulan Natra Sari Budaya yang akan menampilkan tarian Melayu Contemporary. Dipersilakan.
Terima kasih. Sekali lagi bukit bukan yang gemuruh untuk kumpulan Natras Sri Budaya. Tuan-tuan dan puan-puan yang kita hormati, ya, pada pagi yang mulia ini dengan penuh rasa hormat dan bangga, dengan penuh rasa hormat dan bangga, mari sama-sama kita memberikan tepukan yang paling gemuruh buat pemimpin yang disegani, yang dihormati, yang disayangi, Dato' Sri Panglima Haji Muhammad Safi Haji Abdal. Beliau yang telah banyak berjasa ke atas negeri Sabah khususnya. Mungkin tepukan yang paling gemuruh. Sebelum saya mempersilakan beliau berpentas, izinkan saya membacakan sebuah pantun. Di tepi pantai ombak bergulung, kapal layar berlayar laju. Dengan penuh rasa semangat dan tanggung jawab, kami menjemput pemimpin yang bijaksana, yang berhormat Dato' Sri Panglima Muhammad Safi Haji Abdal. Kami dengan penuh rasa hormat dan merendah diri menyampaikan ucapan beliau. Dengan izin Madis mempersilakan. Sekali lagi macam redup sedikit, kita buang suaranya boleh? Macam oke kah abang-abang? Mau bangun. Oke kah? Selamatkan! Selamatkan! Tak kuat, sekali dengan tangannya ke atas. Selamatkan! Selamatkan! Itu dia semuanya. Dipersilakan Tuan Presiden. Terima kasih banyak Komisi Majelis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar? Ayah bagus. Gunung Baita. Kita reba. Reba leceh. Kacau. Menghau buah. Yang dikasihi yang berhormat Saudara Safar selaku pengurusi penganjur, pimpinan Parti Warisan, ahli-ahli yang berhormat, hadirin yang dihormati sekalian. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini. Terima kasih banyak yang datang dari jauh dan dekat, bawa anak sampai tertidur anaknya. Mohon ampun dan maaf mengusahakan tuan-tuan pada hari ini datang dari jauh, tapi saya terpanggil dengan jiwa yang ingin melihat, ingin berjumpa dengan saudara yang berada di Tungku. Saya minta dengan rakan saya, adik saya Asafar, anjurkan majelis pertemuan perjumpaan pada hari ini ditunggu. Libatkan rakan-rakan daripada pelosok kampung-kampung termasuk peneroka Perda. Terima kasih banyak kehadiran tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia. Tahun ini tahun yang cukup penting. Bukan hanya dalam kesempatan ini berlebihan terkadang tergazau lokal mata. Pasal saya mengucapkan selamat menyambut pesta menuai kepada keluarga kita. Khususnya suku kaum keluarga KDM yang ada di seluruh di Sabah, sama ada di Sabah maupun yang berada di Semenanjung. Pesta menuai, pestanya untuk kita menuai padi, pestanya untuk memperingati pejuang-pejuang. Dan tidak lama lagi juga kita akan menyambut Hari Raya Kurban. Hari Raya ini tidak lama lagi. Banyak umat yang berada sekarang ini di Saudi Arabia, di Mekah, di Madinah, untuk menaikkan satu
amalan satu ibadat, hari korban. Nabi Allah Ismail dan Ibrahim diperingatkan berkorban. Mulanya inginkan dikorbankan anaknya Nabi Allah Ismail. Tapi oleh kerana adanya wahyu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat waktu itu, bukan anaknya yang dikorbankan, binatang itu dikorbankan. Jadi maknanya dalam perjuangan ini ada pengorbanan. Tidak akan ada kejayaannya kalau tidak ada pengorbanan. Saya selaku Presiden Parti Warisan mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada umat rakyat Malaysia berada di bumi Sabah, sanggup berkorban tenaga dan juga keuangan mereka semata-mata untuk melihat agar Sabah ini kita punya. Sabah ini kita punya. Kita tahu kita punya. Tapi dalam pengertian dia, pasal apa saya sebutkan kita punya? Terkadang itu namanya kita punya. Tapi kadang-kadang itu bukan kita jadi milik. Otonomi dikatakan mau diserahkan. Oh, si Zaid serahkan otonomi, saya serahkan kepada UMNO. Saya ini mantan naik presiden UMNO. Tidak ada orang Sabah sampai ke peringkat yang tertinggi dalam UMNO. Hadirin yang berhormat sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dapat lahirkan satu negara yang dinamakan Malaysia. Malaysia bukan miliknya orang Semenanjung. Malaysia ini orang Sabah punya, orang Sarawak punya, waktu itu Singapura juga. Mana mungkin Malaysia boleh dilahirkan kalau tidak ada Sabah, Sarawak ini dan Semenanjung. Kita kena ingat pengorbanan orang tua-tua. Mana mungkin Allahyarham Tun Mustafa Tun Fuad J. Sunda sampai ke England, di London bertemu dengan Queen Elizabeth, orang putih yang dahulu menjajah. Lepas itu diserahkan. Malaysia dibentuk dengan perjanjian. Waktu saya ketua menteri, ada orang cakap apa yang dia buat. Tahun 19, tahun 20, tahun 2020. Daripada mula 2019, saya nyatakan dengan Tun Mahathir. Waktu itu dia Perdana Menteri. Waktu itu Menteri Undang-Undang Datuk D.K. Liu. Jangan bincang tentang perjanjian 63. Yang penting pada saat ini sudah 60 tahun, bukan perbincangan 63, tapi melaksanakan apa yang dijanjikan. Tahun 2020 kita masukkan dalam kuasa rundingan-rundingan. Kita mau supaya apa yang dijanjikan kepada rakyat Malaysia berada di Sabah, di Sarawak ditunaikan sebaik mungkin. Mati sudah Tun Mustafa, meninggal sudah Tun Fuad. Kota Pemurunding sampai mata yang tahun Bali yang ini Malaysia. Hadirin yang dirahmati sekalian, penting kepada kita. Pada hari ini saya ucapkan terima kasih hadir dalam pertemuan ini. Pertemuan ini cukup penting kepada umat di Sabah. Terkadang itu saya nampak dalam video ada yang orang minta 5 tahun lagi dia bilang, siap jiji. Bagi kami 5 tahun. Sudah dalam perintah 5 tahun. Di Sabah ini ada air kamu, Mbak boleh mah. Mbak elektrik mah. Kita punya bakaran elektrik bermusim. Kita punya air tidak ada musim. Tapi hujan ada, banjir ada. Sampai pejabatnya banjir. Jalan raya saya tadi daripada pagi sholat subuh. Lepas sholat subuh terus terbang.
terbang naik kapal berkipas. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala selamat sampai ke tujuan. Bila saya jalannya tak merasa. Bukan saya cakap, kamu yang nampak, kamu yang rasa. Lima tahun mereka perintah. Belanjawan 7 bilion. Kami belanja apa? Keropinya cantik. Ada acara cabutan tikit bertuah. Ada acara dibagi duit. Kamu datang ada 100, ada 300. Hari ini kita tidak bagi duit, cuma kita bagi makan. Hampir 1.000 lebih rakyat ditunggu ini datang. Belanja. Setiap perjumpaan belanja berjuta. Buat apa perjumpaan belanja berjuta? Duit itu patutnya digunakan untuk mengatasi masalah air. Jangan cerita masalah air. Kerja. 2 bulan lalu, anak Sabah dari Papa, umurnya 46 tahun, seorang dusun perempuan, meninggal dunia di Korea. Pasal apa? Cari kerja. Berapa anak-anak di Lampung yang terpaksa cari kerja sampai ke Semenanjung? Jadi apa? Security. Jadi apa? Driver lori. Negeri yang kaya, tapi rakyatnya miskin. Jangan serahkan semuanya Kuala Lumpur. Ini salah Kuala Lumpur. Bukan semuanya salah Kuala Lumpur. Yang salah ini kita orang Sabah juga bersalah. Macam mana kita bersalah? Ada kayu barak, ada emas, ada pasir hilang. Emas dijumpa di Tawau, tidak tahu berapa gram. Sekali keluar TV tidak tahu, tidak ada case. Tapi emas datang daripada mana? Dari sana. Kayu barak. Itu yang kadang-kadang kita tengok sekarang ini, gajah pun sudah keluar. Pasal apa gajah keluar? Rumah orang sudah diroboh di hutan. Orang pun tidak punya rumah. Tapi kalau mendengar GRS, kita membela rumah-rumah 40 rumah di satu agung. 40 rumah. Waktu saya menteri kampung, di Batu ini beratus rumah PKRT yang saya buat. Di Papar, di Kuala, orang buat sejak 40. Saya buat rumah PKRT di Kuala, di Papar, beratus di situ. Besok kita perintah, kita buat rumah untuk orang-orang kita. Tapi kurangkan belanja kereta ninja. Betul? Kurangkan. Kalau kamu tengok belanjawan, saya juga bawa. Nanti malam ini saya akan ceritakan semua. Kemana duit ini? 6 bilion, 7 bilion. Dari Kuala Lumpur berapa bilion? Lebih 10 bilion. Tapi kadang-kadang saya nampak orang itu susah ya. Harga barang, duit juga ada. Kadang-kadang bila saya pergi Kuala Lumpur, sidang parlimen, orang kita dari Sabah telepon, Ketua Sri tolonglah. Alangkah rakyatku sewa rumah 7 bulan. Sewa rumah pun tidak dapat di. Pasal apa? Orang menyewa rumah. Pasal apa menyewa rumah? Pasal tidak ada rumah orang di situ. Pasal apa? Cari kerja.
Kenapa kita tidak bangun industri di Sabah supaya anak kita tidak perlu berhijrah? Diperingatkan itu korban nih. Berkorban Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail untuk anaknya supaya mengabdikan diri sampai ke tubuh agama Islam. Kamu tidak kenal Nabi Muhammad itu. Anak kamu pernah berjumpa itu? Kamu pernah jumpa? Tidak. Wassalam pun tidak. Tapi kamu rasa bagaimana kemudian dia berhijrah untuk ke Madinah, berjuang supaya disatukan umat di situ. Rasul tukang azannya bilang bergabung di Madinah dengan orang yang bukan Islam sehingga siar Islam di muka bumi. Pasal itu kita tubuhkan parti warisan. Parti warisan kenapa ditubuhkan kapal Gambira? Bila kita wujudkan kapal yang tadi ideali timbalan saya ada berdero. Tapi belum bilang ini kapal langit. Segeranya ini Nabi Noah. Nabi Noah. Berbagai-bagai kendala yang ada waktu itu masa Nabi Noah. Masalahnya, maksiatnya, perbuatannya manusia di situ. Sehingga diselamatkan bukan hanya umat sampai waktu Tuhan seperti binatang. Hari ini kita di Sabah, elektrik tidak ada, air tidak ada, kerja pun kemana? Orang bilang banyak kerja. Dalam rekod yang ada, lebih daripada 200 anak-anak kita mencari kerja bukan hanya di Semeru, sampai di Korea meninggal dunia. Bukan saya cakap, ini fakta, ini kenyataan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pasal apa ini berlaku? Kenapa ini berlaku? Kayu balak kita punya, emas kita punya, Sabah kita punya, tapi umatnya berpecah. Perpecahan inilah yang mengakibatkan umat hari ini nafsu. Pasal itu saya beritahu, jangan carang kapal ini. Ada orang berucap kita mau ikut kapal yang besar. Kapal besar banyak gandingannya. Gandingan sana, gandingan sini, gabungan sana, gabungan. Tapi orang tidak tahu gandingan itu gandingan bukan niat untuk beramal, gandingan nafsu. Berlalu dari campur, berlalu dari menteri. Mau projek, mau pangkat, mau duit, mau harta. Rumah besar, nafsu pun besar. Nauzubillah. Orang tumbuh rasa sendiri, nampak sendiri keadaan kita di Sabah ini. Sekolah masih papan. Sekolah ada tandas, tidak ada air. Macam mana kita mami? Kalau akan minta dulu. Sekolah kadang-kadang itu tidak ada. Saya lewat semua kampung ini, air tidak ada. Kadang-kadang elektrik pun tidak ada. Tapi ada komputer. Macam mana kalau komputer kalau tidak ada elektrik? Sudah ada elektrik, lepas itu macam mana sama ada G4, G5. Saya datang kemari, apa yang ada? Bila saya pergi ke Kota Marudu dari Kota Kinabalu, telepon dari TK sampai Sipanggar sampai Kuala Kota Pulut ada. Sekali sampai Kota Marudu hilang G. Tidak ada lainnya. Kemana kita ya? Pasal itu perpecahan inilah supaya kita diperingatkan banyak keburukan dia, banyak gejala dia. Kalau umat itu berpalah, berpecah. Pasal apa? Pasal kaumnya. Pasal apa? Pasal agamanya. Pasal apa? Pasal bangsanya. Hari ini orang Sabah mau kerja,
malamnya itu paling banyak pati di dunia di Sabah. Paling banyak pati. Paling banyak pati di dunia di Sabah ini. Tempat yang tidak sebesar. Kamu pilih Rusia, tidak ada pati. Kamu pilih Indonesia, berapa pati? Kamu pilih Singapura, 1-2 pati. Di Amerika, Demokrat, Republikan, si Donald Trump, 2 pati. Ada 1-2. Di Sabah ini, daripada pati di bawah tanah dinamakan akar. Betul. Lepas itu ada lagi pati yang di bawah tanah, ada yang di atas di sana itu. Apa itu? Star, bintang. Sudahlah pati ada bintang di atas, sudah ada pati akar di bawah tanah, ada lagi pati yang dinamakan impian, amukti. Pati amukti. Baru saya dengar, semalam saya berjumpa dengan 3 bagian, Pinang Ang, Kota Kinabalu, dan juga Mutatan. Bila saya beritahu bagaimana keadaan itu yang saya bimbang itu, perpecahan itu. Di Sabah, berundi sana, berundi sini. Saya sudah puas. Saya lama dalam kalangan politik lebih daripada 30 tahun. Gabungan, saya bergabung dengan Tim Mahathir, pernah bergabung dengan Alayaran Dolabdawi, pernah bergabung dengan Anwar Ibrahim, dahulu dalam UMNO, Mahyudin Najib, bergabung dengan Liptik Silam, Lim Kuan Eng, Antimin Lok Kapal Sing, PAP, pernah sudah saya rasa itu. Amanah, semua saya rasa. Bukan saya rasa, saya nampak dengan mata saya. Kemana? Pasal itu saya maklumkan. Di Semenanjung, suka tidak suka, di sana ada 166 kursi parlemen. Tidak 25. Siapa di sana majoriti, kita ikut. Tapi di Sabah kita tidak mau ikut. Pasal apa? Kita mau bekerjasama, bergabung dengan rakyat Sabah supaya Sabah ini kita punya bersatu bertemu. Kenapa saya beritahu bersatu berpadu? Alayaran itu Mustafa punya anak, Datuk Abdul Hamid. Datuk Abdul Hamid, mudah-mudahan masuk suka. Bila dimasukkannya Asno, saya beritahu kenapa kau masukkan Asno. Waktu itu. Besok kamu mau bertemu yang saya dari Kuala Lumpur. Pasal itu saya terus masuk dalam UMNO. Bila masuk dalam UMNO, ketika itu lumangan dari Pemuda sampai Cawangan, sampai keadilan, sampai Exco Pemuda, sampai Majelis, sampai naik Presiden. Bila sampai naik Presiden digantung. Dipecat saya pasal bersuara saya. Bersuara bukan untuk nafsu saya, bersuara untuk rakyat di negara Malaysia. Kenapa bersuara? Hari ini hutang negara kita 1 triliun lebih, 1,5 triliun. Bayar hutang, dia punya bunga sudah 50 bilion. Pasal itu saya harap tuan-tuan dan puan-puan kena belajar. Nafsu manusia, gabung sana, gabung sini. Saya dengar ini ada lagi pati datang ke Ladapu. Tiap bulan. Datang ke Sempurna bulan lalu. Datang ke Banggi. Pati apa? Pati Asli. Pati itu Mustafa. Pati itu Mustafa. Musir Tun Mustafa itu tidak pernah niatnya dia kasih hidup Asli. Saya di depan di Majelis Agama Islam Sabah itu. Alayaran ayahanda saya pun sekarang. Saya nampak
dimasukkan Asno. Pernah kamu nampak waktu Tun Mustafa hidup, dihidupkannya Asno? Tidak ada. Sampai meninggal dunia masuk dalam PBS ya. Kenapa yang dihidupkannya Asno? Kalau kasar ada warisan, pasal di warisan naktoe. Pasal itu jangan kita berpecah. Rakyat Sabah. Pasal apa? Kamu masuk hati pagi ini, ikut nafsu pagi. Bayangkan hari ini rasuah paling banyak. Di Sabah, petunjuk Tuhan kepada umat sebelum pilihan raya tahun ini. Berapa orang bagi keluar gambarnya di TV? Ada yang dibagi 3 juta, 2 juta, tidak cukup, kecil ini. Rupanya dia mau lebih daripada 3 juta. Yang dia lupa ini bagi ini, tidak ada air ditunggu. Ada yang sudah dapat 300.000, kau diam-diam lain. Si masih gini. Menteri Keuangan itu bukan saya catat, orang yang catat benar atau tidak benar video itu kena dijelaskan. Siapa yang suruh mereka catat? Petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat kejadian rasuah tahun lalu sebelum pilihan raya, supaya umat Indonesia ini nampak dengan mata, dengar dengan telinga. Kemana kita mau bawa? Rakyat kita. Alhamdulillah. Kalau kita tidak hapuskan, saya sebagai seorang pemimpin malu. Apa sudah jadi begini? Sampai busuk di pinggir rakaman yang sidang. Dengan dagang bulanan, dengan dagang itu dari barat, busuk di dalam di bawah. Pasal itu kadang-kadang saya tanya, potensi pendidikan kemudian dia cakap di video pasal saya. Jangan saya nasihatkan yang bisa jangan kritik GRS. Disuruh nggak boleh kritik GRS, tapi GRS kritik saya boleh pun. Disebut saya PTI, dikarenakan pilih-pilih saya itu. Waktu saya dalam UMNO, hero saya. Timbalan Menteri Pertahanan, Menteri jaga ayam, jaga telur, hero saya. Betul kan? Tidak pernah disebut saya ini PTI waktu saya Menteri di Persekutuan. Castro, mau kasih keluar itu dengan Castro. Tapi bila saya lawan Kuala Lumpur, saya punya orang PTI. Saya tunjuk surat beranak saya di kampung Bubu, di Sempurna saya dilahirkan. Nenek saya kuburnya di Selatan. Pulau Selatan, nenek kepada nenek saya. Nenek saya Maulana di Mugaya. Bapak Maulana Masel. Kedua-dua nenek moyang sampai nenek saya. Jangan cerita tentang PTI. Orang mau kita cerita PTI supaya kita lupa rasuah orang itu. Dipecah-pecah kita. Perbelahan perpecahan ini akan memudaratkan kita di Sabah. Pilihan raya ini cukup penting kepada orang Sabah. Karena Sabah masa depannya perlu kita selamatkan. Saya tidak banyak duit. Datang orang itu. Voting slip 300, 1.000. Ngaon bilang gak kasih si ganda ni tangkau wailo. Ini gak pernah tahu siang. Sin rakyat. Duit ini duit rakyat. Macam mana saya beritahu duit rakyat? Kau punya handbag kau beli. Dari mana kau beli? Dari Datuk. Tahu. Sempurna. Ada cukainya. Handbag ini ada cukai, handphone ini ada cukai. Cukai itulah duit yang mendapat hasil untuk pembangunan di Sabah. Selain daripada Tembalang, selain daripada Bima. Masa saya ketua menteri tidak pernah berlaku, bukan Tun Mustafa yang buat.
Bukan Rais yang buat, bukan Tuan yang buat. Saya letak cukai kepada Petronas. Sales tax 500. Hari ini saya dapat hampir 2 bilion. Siapa yang buat? Saya cici. Warisan yang buat. Hasil kita tingkatkan. Tapi malamnya waktu saya pentas cuma 20 bulan. Bukan 20 tahun. Kena lagi COVID. Menjadi menengah. Lockdown. Kereta tidak boleh jalan. Kapal terbang tidak boleh jalan. Terbang. Waktu itu. Supaya semuanya tidak boleh datang. Sahabat tidak boleh dijolong. Waktu itu COVID. Dalam COVID pun. Kita selamatkan umat. Saya belanja hampir 600 juta ringgit. Masuk kampung-kampung. Alhamdulillah minum. Bagi makanan semua. Waktu itu. Tidak lagi. Bukan tidak lagi. Tapi tuan-tuan dan puan-puan hari ini cukup penting. Jalan raya ini cukup penting. Cukup penting sama orang Sabah. Apa kalau kita tumbangkan UMNO, kita tidak sayang negara Malaysia? Kalau kita tumbangkan parti-parti dari Semenanjung, kita tidak sayang Malaysia? Tun Mahathir pun kasih mati UMNO itu. Tun Razali pun kasih mati UMNO. Tun Husin Om mati di luar UMNO. Tun Abdul Rahman mati di luar UMNO. Bang Sirang pakai UMNO injari, pengampun dan injari. Kemana itu? Kenapa kita berpikir seumpama? Kerjasama bukan tidak kerjasama di pusat. Pasti kalau saya jadi timbalan menteri. Kerjasama. Tapi kerjasama kena ada keikhlasan dia. Kena ada kejujuran. Ini hak kita. Tunaikan hak kita. Bagi hak kita kepada kita. Supaya kita menjaga anak-anak kita. Masa depan kita. Bukan masa depan saya. Dalam perjuangan ini, imam tadi doakan. Mesti berani. Jangan tidak berani. Maka 2 tahun. Maka makai dengan di rumah punggung. Kita tahan dengan dari doa. Mengandang yang makai handai rumah ni. Ani punggung lah. Rumah ini aku nama handai. Mana ada itu? Tidak ada itu. Tapi apa yang kita berani atas landasan kebenarannya, kebaikannya. Ini yang saya minta supaya tuan-tuan dan puan-puan hari ini kita berada di Tungku. Saya ucapkan terima kasih kepada saya yang bermata sapa. Pasal itu saya cakap panjang nanti kamu dibantu. Saya bimbang jam 12 sudah. Kalau saya cakap panjang kamu lapar. Nanti saya bimbang Udina pun lapar itu. Tapi tidak ya? Tidak. Boleh minta keredaan. Ya? Minta keredaan kepada semua rakyat di Tungku ini. Bagi ruang untuk kami memerintah Sabah untuk kebaikan rakyat Sabah. Biar Datu ini kemana? Dahulu saya sudah suarakan dengan Kansibor waktu dia produksi Felda. Kasih tanah ini kita bagi beratus-ribu ekar kepada Felda. Tujuan dia supaya banyak peneroka orang-orang ini, supaya tambah mereka. Jangan orang kita ini berhutang. Saya bersuara di parlemen. Peneroka itu tujuannya untuk membasmi kemiskinan. Jangan pula kita berhutang. Warna baik. Kalau peneroka sudah berhutang. Kemana itu? Minta ditambah. Besok kita jadi kerajaan, saya akan minta kepada Felda pastikan tambah peneroka-peneroka yang ada dari Sabah. Boleh itu, bukan tidak boleh itu.
besok kita perintah kamu tengok tanah PYC. PYC di Ladatu. Berapa ribu ekar tanah? Kemana tanah? Kemana industri yang ada? Kononnya POIC, tempatnya untuk industri. Orang kita di Ladatu tidak ada kerja dalam industri, tapi tanah tidak tahu kemana. Ada beli tanah, lepas itu rupanya dibelinya, lepas itu bersewa. Rupanya tanah ini bisa. Pasalnya kalau membeli tanah bukan tujuan kita untuk tanah ini buat industri. Jangan jual kepada mana selagi tidak ada kilang diwujudkan oleh orang-orang itu. Tanah ini tujuannya diberikan, dilahirkan untuk membina industri, bukan bagi dan tanah kepada mereka. Yang kadang-kadang tidak boleh mengurus. Besok saya beri kerajaan, kita akan perluaskan keadaan-keadaan. Saya dipahamkan pangkai di sini. Pangkai apa? Sampai Tambisan, pasir, cantik pasir, pada sempurna. Kita akan pastikan seperti apa yang saya lakukan di Sempurna. Pelancong datang ke Sempurna tiap minggu 4 minggu minta sinak karena sinak aneh begitu. Pasal apa sampai 3.000 4.000 orang daripada China datang ke Sempurna. Saya masih ingat bila saya beri pinjam Tony Fernandes. Tony Fernandes saya beri pinjam Asia 300 juta. Tapi saya beritahu dengan dia, waktu itu lockdown, kapalnya tidak boleh terbang. Pilotnya dibagi gaji, kepalanya di-maintenance, hampir mati. Tapi oleh kena saya selamatkan ke Asia, ditulisnya dalam bukunya. Dia bilang disebutnya, saya terjadi bantu. Tapi saya letakkan syarat, saya bagi pinjam duit, ada 5 kapal. Kalau dia tidak bayar, kapal itu saya ambil simpan dalam saya bayar. Tapi saya pastikan, saya beritahu dengan dia, saya pinjamkan duit, tapi pastikan anak-anak saya dari Sabah bekerja, stewardess, pilot, engineer. Lepas itu bawa pelancong dari luar negara. Saya mau pelancong datang ke Sabah, jangan terbang dari China, jangan terbang dari Jakarta, sehingga di Kuala Lumpur. Saya mau mereka direct sampai ke Kota Kinabalu dan juga ke Karawang. Orang dari China datang ke Sempurna, orang makan, bukan makan 1 kali 1 hari, kadang-kadang makan sampai 5 kali. Apa yang mau makan? Ikan. Apa yang mau makan? Sayur. Siapa yang tanam sayur? Saya, bukan saya, tapi rakyat di Sempurna. Ikan di Sempurna yang nelayan itu. Saya beritahu dengan Terima Hadir sebagai gurau dulu. Waktu dia berdiri nanti. Tun, kita di Sempurna ini pandai cakap bajau. Saya besar. Saya beritahu Tun, kenapa lesen penangkapan laut dalam Kuala Lumpur yang menuliskan? Saya minta supaya lesen laut dalam diluluskan oleh Negeri Sabah, bukan Kuala Lumpur. Hari ini kerajaan Negeri Sabah yang meluluskan. Siapa yang buat? Seriji warisan bah. Pulau Sipadang, Pulau Gitan, dahulu diurus di siapa? Majelis Keselamatan Negara. Saya beritahu nanti kenapa pula Majelis Keselamatan Negara mengurus Sipadang Gitan? Kapal bot semua diluskan daripada Majelis Keselamatan Negara di Kuala Lumpur. Saya beritahu dengan Terima Hadir, jawatan kuasa perjanjian. Saya beritahu laksanakan bagi lesen untuk bot-bot yang membawa pelancong, pengurusan Sipadang Gitan diurus oleh kerajaan Negeri Sabah. Hari ini diurus oleh orang Sabah. Siapa yang buat? Warisan bangga gaji RS lah. Allah. Mana ada dalam dunia JRS? Di mana sih Didi? Kasih video sama dia. Waktu saya ke Ketua Menteri, jumpa saya di rumah saya, jumpa di pejabat saya. Saya beritahu masuk
warisan. Parti berbagai bangsa, parti tanpa patang, local party. Lepas itu datang jumpa di pajak saya. Itu apa dia lakukan? Kadang-kadang kita kena lihat sampai kita tahu dengan mereka. Tidak masuk. Masih dengan diri tidak masuk warisan, tapi masuk parti bersatu. Parti dari mana itu? Tanpa kan? Bersatu. Parti di Kuala Lumpur lah. Oh sekarang bukan main. Kita mesti undi parti lokal. Dahulu saya minta masuk parti lokal, tidak mau. Tidak masuk Kuala Lumpur. Sekarang ini dong tinggalkan bersatu lokal. Keluar dari bersatu. Mahathir ditinggalkan, Osno Tun Mustafa dong tinggalkan, Najib Barisan Nasional ditinggalkan. Sekarang ini wujudkan nama parti dia Gagasan bertanding bertumpuk. Parti Gagasan ini dilahirkan tahun 2022 di Pakanakan. Pilihan Raya Sabah 2020. Parti yang tidak bertanding di Sabah menjadi ketua menteri, ketua dia. Mana apa sistem perlambatan apa ini? Demokrasi apa ini? Parti yang tidak pernah bertanding boleh jadi kerajaan di Sabah. Gagasan itu. Kamu jadi ini bukan fitnah. Tanya dong. Pendaftaran awal registration of society. Bila dilahirkan Gagasan 22. Bila pilihan raya Sabah tahun 2020. JRS Gabungan Rakyat Sabah. Siapa yang melahirkan JRS ini? Bukan sendiri si Bayu Bintang. Allahu Akbar. Indonesia Sabah itu merapikan siang datang itu papain 700, 500 undi. Kali ini saya minta kepada hadirin sekalian, angamuk kerajaan. Enggak itu untuk saya. Minta kerajaan bukan untuk saya. Saya ini bukan bilang untuk jabatan. Kalau saya bilang jadi jabatan sudah ditawarkan saya timbalan Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri. Kalau orang bernafsu itu ditinggalkan di orang Sabah. Ada jet, ada bodyguard, ada pensiun 60.000. Tapi saya tahu mau berdiri Perdana Menteri, 8 saja kursi MP, yang orang 166. Kalau yang siang berjalan di papakai yang ini nafsu. Pasal itu hari ini bayangkan orang bilang sekurang-kurangnya sia gigi sampai 1 penggal. 1 penggal. Pasal apa dia sampai 1 penggal? Kalau saya mau sampai 1 penggal pulih bisa baik dulu. Pasal waktu itu saya kata menteri, saya boleh panggil berapa segi dibagi? 1 juta. Saya boleh panggil tahu ini. Dia bagi 1 juta, kau bagi sama dia 3 juta. Boleh. Masa kalau tidak dengar cakap dari menteri. Tapi wilayah apa yang kita mau buat? Kekal 5 tahun 1 penggal. Sekarang ini siang ini 1 penggal. Rupa-rupanya dia kekal. YB dia langsung. Berkata petunjuk Tuhan. Mineral surat menyurat kata. Hari ini sudah disiasat oleh setiap. Bayar berlimpah. Yang kota Pulau Silam Batak Silam Undi wahai dari wanita di Kuala Lumpur koyu. Amun ikan warisan mereka membuahkan jantung Islam. Serahkan kita untuk rakyat Sabah. Ini kayak besar. Ya, jangan salah ini. Kalau undi bukan untuk saya, undi untuk masa depan anak-anak. Boleh. Ya. Saya sudah nyatakan besok kita kerajaan. Biasa apa? Tidak sampai 1 bulan kita akan istiharkan Tungku menjadi daerah penuh. Masalah daerah penuh
Sabah beroperasi di jalan-jalan raya, buat kelapa sawit, buat papan. Dia ada hasil, tapi hasil ini dipungut oleh majelis daerah Nahdlatul. Dituntut tidak ada pembangunan. Wah, ingat Nahdlatul. Kali ini saya mau hasil yang dipungut dituntut bagi orang Tujuh. Boleh? Yang kedua ya katakan kuatkan memari tak berfungsi, tak lipat daerah penuh. Gimana? Kalau datang itu ketinggian banget, tidak punya. Kena yakin kalau kita ini dalam berjuang, kita mana juga di sini. Banyak sudah orang yang kaya raya, banyak sudah yang dokter mati juga. Tidak ada manusia di depan macam usia kehidupan kita beramal kepada masalah kaya beramal untuk masa depan anak kita itu jauh pergi saja. Masih perlu dipikirin. Kadang-kadang itu betul saya beritahu. Pastikan keadaan ini dapat kita kasih. Ya, boleh ya? QIC itu saya akan banyakkan downstream di Nahdlatul. Di Tawau saya buat kilang minyak masak. Sudah ada minyak masak di sana. Di Tawau. Di Karinau onsoy tidak jadi. Di Sandakan tidak jadi. Besok nanti saya jadi ketua menteri kerajaan. Kita akan buat macam pulau-pulau. Di mana pulau-pulau? Lain dan Han. Di mana? Di Kuala Lumpur. Ada Kuala Lumpur boleh buat kilang. Kita tidak boleh buat kilang di Sabah ini. Maka kita tidak ada apa-apa. Karena kita tidak ada tenaga. Kita ada sumbernya. Kita boleh tanam jinja. Kita boleh tanam nenas. Kita boleh macam-macam. Kita lakukan yang ada. Untuk memberikan supaya kita lahirkan projek orang bilang giliran. Giliran ini kalau ada nenas buat jus nenas, katakan minyak muntai, katakan muntai, sebab minyak gula-gula muntai. Kalau ada gula-gula muntai, minyak bungkusan, minyak luri anurania. Minyak duri halal dari driver, minyak gaji. Karena itu, kalau kita buat kilang ada, bukan tidak boleh, tapi perlu kita kerajaan yang ada wawasan, kerajaan yang mampu melakukan. Bukan tidak boleh, insya Allah, saya yakin. Tapi bila saya ketua menteri itu saya dituduh, habis semua pegawai kerajaan dari sempurna. Mana pula dari sempurna boleh kerjaan semua. Pegawai-pegawai yang ada di Sabah ini, musim pemerintahan susu, musim pemerintahan Tumusa, sudah ada pegawai. Lalu saya binayat pengarah cetak, seadela, Ujang Sugani, semuanya pegawai kanan kerajaan ini. Waktu itu, takkan bila pula saya jadi ketua menteri, kamu dari sempurna, kamu lagi. Apa itu? Masa menjadi berbusa aku. Dosa itu. Tapi kalau ini pegawai di situ sudah ada. Tapi tujuannya supaya kita lupa membangunnya masalah itu. Kita lupa tidak ada air, tidak ada listrik. Waktu saya ketua menteri, saya bantu mereka untuk supaya tanah-tanah bagi gerantanah. Dan gerantanah yang saya minta, bila saya luluskan, di Tambunan, di Karinau 2.800 gerantanah saya bagi. Dan saya buat perubahan undang-undang gerantanah. Tanah ini tidak boleh dijual. Tanah ini daripada bapaknya sampai cucunya boleh kita lakukan. Kemarin dulu di Bogor, rumah sudah 70 tahun, keluar bibir, menangis orang tua, keluar air matamu. Sabah maju jaya pula. Makan lima siang, Sabah maju jaya. Macam mana keadaannya?
nampak dengan kamu punya mata sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi petunjuk apa yang kejadian-kejadian. Masakan kita tidak ada keinsapan, kita kesedaran kita untuk menegakkan supaya pilihan raya kali ini kita undi hati warisan. Boleh? Boleh. Kita berlalu dengan rakyat, kerjasama dengan orang, kerjasama dengan rakyat. Saya tidak mau kerjasama dengan parti. Pasal kalau kerjasama dengan parti, dia dapat 10 kursi, dapat 15 kursi. Dan di sini saya menjadi menteri keuangan. Kalau kita dapat kami keluar, dan di sini kalau proyek, kalau tidak dapat proyek keluar, paling banyak melompat di Sabah ini itu nama hati. Saya tidak mau cerita ini. Siapa-siapa melompat, kamu nampak dengan mata kamu. Saya bagi dong calon tidak pernah jadi calon umat ini. Bertanding bagi jawatan. Di Ladaku pernah ada menteri pelancongan. Waktu warisan masih mengerti bonan kuba. Sudah pelompat bah. Kemana? Di bawah. Waktu dia PBS, waktu dia ikut patriark tidak pernah jadi menteri. Kata waktu warisan saya mati dia jadi menteri. Mudah-mudahan. Jadi sudah sapor sudah ini, masa saya mungkin rakyatnya lapar. Yang tuan-tuan dan puan-puan, jarang kita berjumpa. Cuma saya minta supaya berat hati saya kadang-kadang itu tidak terlibat juga. Betul-betul mana? Mereka mampu itu. Betul-betul ya. Minta keridaan kamu selaku umat yang ada di Sabah ini. Selamatkanlah kita punya negeri Sabah ini. Daripada tidak ada airnya, daripada tidak ada kerjaan. Insya Allah saya akan berusaha. Besok saya jadi kerajaan warisan, saya akan buat satu dam di Segama, Sungai Segama. Saya sudah beritahu siapa. Dam ini boleh mengatasi masalah air, boleh mengatasi masalah elektrik macam di Sarawak. Dulu saya pernah tidur di bakul di bawah oleh Tun Mahathir dengan Tun Tai. Tahun 1996 saya ahli parlimen waktu itu. Bawa tidur situ, lihat macam mana bakul. Banyak orang Iban demonstrasi waktu itu. Yang bantah sana, pasal kami tidak mau bakul. Hari ini di Sarawak, bakul itu menghasilkan 7 bilion hasil di negeri Sarawak. Saya yakin di Segama ini kalau kita buat secara baik, saya sudah berhubung dengan ada China. Dia beritahu dengan saya, kami beli bina ini dalam jangka masa 3 tahun. Saya sudah melihat. Jangan kita menunggu duit orang. Kita akan keluarkan duit kita dari Sabah sendiri. Jangan duit dari sana. Kalau tidak kita biar saya. Supaya orang Ladaku ini ada kerja. Kami ada. Bukan kita tidak ada pemikiran, bukan kita tidak beli. Ya, untuk menguruskan duit. Kita lumpur saya 30 tahun, 7 kementerian, saya masih lupa. Dari keluar TV masih kecil di situ menangis saya. Kalau tinggalkan 5 ya. Saya dengan hormat disuruh menyanyi. Ini budak kita suruh menyanyi supaya dia menjadi penyanyi terkenal. Tahun bila ini? Waktu saya lagi sepa dengan Senator Simona Ramos. Sekarang bukan main, jadi idola kamu Siti Nurhaliza. Penerangan 5 tahun, pertahanan 5 tahun, jaga ayam, jaga telur. Sampai sekian turun ke jagaku, maka manuk mustahil belakang lupa jagaku, insya Allah. Ya, kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hadirin yang dirahmati sekalian, saya berharap itu mau menjalankan kita saya nyatakan, asalkan pastikan, ya, Ladaku apa yang saya nyatakan tadi direkodkan. Ya.
Saya tidak mau, saya mau beramal. Saya mau masuk surga, saya tidak mau masuk neraka. Besok kita lakukan, jangan tidak ada cakap saya ditulis pemimpin. Kalau sudah saya cakap lagi, ya, saya akan kenalkan untuk pastikan supaya kita jaga masa depan orang-orang kita. Hadir dan mati sekalian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Ya. Dengan anak muda jangan bimbang sangat. Ya. Masa saya tahu anak muda, jangan hanya ibu bapa namun di mewarisan atau di anak dihunkumi. Betul. Ada yang 18 tahun kamu punya anak, nah yang itu orang muda yang baru 8 dia lambang warisan. Ya, pastikan besok nanti, ya, untuk kita mau selamatkan sahabat daripada tidak ada boheknya. Kembalinya nanya hak. Ya, jadi insya Allah dengan kesalahan seperti ini, bagi Yusuf, bagi Yumi, semua nilai-nilai di sini, alias dengan orang-orang muda semua, pastikan bersama di antara kita rakyat Sabah pada kali ini berjaya, pada kali ini cukup penting. Berjaya dulu tidak ada gabungan. Si Haris perintah Sabah 10 tahun. Si Haris menjadi perintah yang Sabah, aku menjadi merintah Sabah 10 tahun. Si Paimin perintah Sabah 10 tahun. Kenapa kalau kita tidak boleh perintah Sabah 10 tahun? Boleh? Insya Allah. Pastikan, ya. Pastikan bukan kita tidak mau bergabung-gabung. Pasal saya tahu bergabung-gabung ini. Ayo kau kita kan dong. Istimewa belakang ini ya. Bukan satu kemauan, bukan apa? Apa? Ada makanan kita. Istimewa belakang ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dibaca sekian, saya harap sungguh, ya, saya harap sungguh, mengenai aku ini mereka. Dia kata aku akan lipatnya. Mbak, jadi minta ampun, minta maaf kalau sekiranya ucapan saya sedikit sebanyak menyinggung perasaan mana mereka dengan niat yang baik. Untuk kita pastikan supaya anak-anak kita umpukan zuriat kelas selamat. Ya. Kalau itu waktuku, sanggup meledaki, pagi subuh disandakan, niat lagi. Besok lepas itu lari lagi beritahu. Mengkabai apa ya itu semua itu nak saya sayang sama orang sabar ini, saya sanggup berjuang. Penat macam mana pun saya pastikan supaya kita berjuang untuk orang sabar. Boleh. Terima kasih banyak. Sekian wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah bersama daripada yang terhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Safi bin Abdal. Hadis menetapkan ribuan terima kasih. Jadi sebelum itu sekali lagi apa kata kita berjemput berdiri semua untuk laungan semangat kita bersama. Dijemput berdiri. Bersama-sama kita lakukan kata Sabah. Boleh kalian? Kita akan mendengarnya untuk lagu yang ini. Dengan itu Bapak dan Puan-puan habis sudah selesai di sini. Jadi Bapak dan Puan-puan jawabannya dari habis yang mempunyai kupon, ya, yang punya kupon
Di hadapan, di depan sana kamu boleh mengambil hidangan yang telah disediakan. Jap-jap secara kita bagi time untuk jangan ada bisik dengan apa semua. Kita ada sedang media sekejap, ada lebih kurang 15 menit atau lama. Jadi ibu-ibu boleh dipersilakan ke sebelum makanannya. Cik Lee ni. Dah mau juga ni. Buang sini ya? Hah? Buang sini. Ada di maju kawan. Dia harapan